Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Maisarah Binti Mansur, wartawan TV Je PSS SMK Jeram, Kuala Terengganu. Pada hari ini, satu program khidmat bantu makmal komputer berikat daerah di Kuala Terengganu dijalankan di makmal komputer SMK Jeram pada 2 Mei hingga 5 Mei 2016. Seramai 10 orang guru dari 10 buah sekolah terlibat dalam program khidmat bantu ini. Bersama saya ialah Cikgu Wan Muhammad Nazir, penyelaras ICT SMK Jeram selaku tuan rumah program khidmat bantu pada pagi ini. Bagaimanakah perasaan cikgu apabila SMK Jeram menjadi tuan rumah dalam program ini? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Terlebih dulu, saya mengucapkan terima kasih kepada pihak PKJ Mane, BTP dan juga wakil-wakil guru yang bekerjasama dalam menjalankan khidmat bantu makmal ICT. Saya sangat teruja bantuan aktiviti pada hari ini. Dan saya berharap aktiviti hari ini akan menjadi menjadi pemangkin untuk kemajuan pendidikan anak-anak pelajar kita untuk mencapai ke arah PAK 21. Tujuan program ini jalankan adalah untuk menambah baik maskini, mengupgrade lagi, mencantikkan lagi makmal komputer selaras dengan perkembangan pengajaran dan pembelajaran ketika ini. Sekarang langsung yang program khidmat bantu makmal komputer SMK Jeram peringkat daerah negeri Terengganu. Selamat kita ya, untuk mengadakan khidmat bantu makmal komputer ini adalah untuk memberi pendedahan kepada tuan sekolah dari segi keceriaan dan penggunaan makmal komputer yang kondusif supaya dapat menarik pelajar-pelajar komputer tadi.